Kolektor abi tahu. Ini lah main muka graduation street mulai di graduation semua. Ah, kau itu tu biar dong. Tiada main muka graduation street mulai graduation semua. Udah tikus ku dia, hidung mereka. Tikus ku. Pintar, Pak. Apa, Pak? Maaf, Pak. Makamalai. Terwili makamalai na, Pus. Walaikah, ala kapir, seperti surah. Bebe. Kau pun itu kainnya, walaupun aku tidak dipatuhi, benar.